ketika Binti Khairin Irwan dari Sri Al-Amadumun. Hari ini, saya akan memasak nasi putih berserta dengan ikan masak singgang. Jom kita mulakan. Mula-mula, kita masak nasi dahulu. Barang yang diperlukan ialah beras dan juga air. Kita masukkan beras yang telah dibasuh dahulu. Kemudian kita masukkan air mengikut sukatan beras. Selepas itu, kita letakkan di atas api. Tunggu sehingga nasi masak. Sementara menunggu nasi masak, jom kita masak kuah ikan singgang pula. Bahan yang diperlukan ialah air, ikan selayang, asam keping, kunyit hidup, cili api, bawang putih, lengkuas, garam dan juga gula. Mula-mula kita masukkan air. Kemudian kita masukkan asam keping, kunyit hidup, bawang putih dan juga lengkuas. Kemudian kita letakkan di atas api. Tunggu sehingga ia mendidih. Nampaknya kuah kita sudah mendidih. Kita masukkan ikan. Cili api. Garam dan juga gula. Tunggu sehingga ikan kita masak. Sementara tunggu ia masak, jom kita kemas dahulu. Nampaknya hidangan kita pun sudah masak. Jom kita hidangkan.
cuba dan selamat menjamu selera kawan-kawan. Assalamualaikum. Bye.